Kelewatan pulang ke rumah untuk beri rawatan merisikokan nyawa anak di hujung tanduk. Demikian luah seorang bapa apabila terpaksa meninggalkan anak keduanya yang menghidap saluran pernafasan sempit di bawah jagaan anak sulungnya berusia 8 tahun apabila keluar bekerja. Malah tanggungjawab di atas bahunya semakin berat apabila isterinya dimasukkan ke hospital akibat kerosakan injap jantung 2 minggu lalu. Dia kini berseorangan menguruskan ketiga-tiga anaknya iaitu puteri Nurdian Aisyah 8 tahun, putera Muhammad Ashraf 3 tahun dan putera Muhammad Faris 8 bulan. Sebab tak ada orang boleh jaga dia. Payahlah. Bagi susu kena dia kena standby barang dia. Dia bila-bila masa dia boleh terbelok tekin dia. Betul. Kakak boleh pasang alat. Kakak tak lebat kita juga. Tu macam mana baliklah. Balik cepat-cepat dia masa 15 minit. Oh tu. Lebih 15 minit tak ada. Tu macam mana kakak boleh tahu ke? Kakak telefon kita. Ketika putera Muhammad mengalami sesak nafas, kahak anaknya itu perlu kerap dikeluarkan menerusi leher selepas ditebuk menggunakan mesin khas. Justru Faizal sedang memohon bantuan bernilai RM2,000 untuk membeli mesin penyedut kahak berikutan alat sedia ada digunakan secara manual. Faizal yang bekerja sebagai mekanik hanya memperoleh gaji RM50 hingga RM70 sehari. Mereka sekeluarga kini menerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat RM850 sebulan, namun belum cukup menampung perbelanjaan mereka sekeluarga termasuk kos hospital isteri. Justru orang ramai yang ingin menghulur sumbangan boleh berbuat demikian menerusi nombor telefon tertera.